Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, bersama saya lagi di channel Nur Mazalan. Okay, untuk hari ini, okay, saya akan tunjukkan cara betul membuka polybag pokok mangga harum manis di Perlis atau di Kelantan saya panggil wangi sedap. Okay, cara buka penting kerana jika tersilap ataupun tersalah buka, dia akan tanah atau media tu pecah atau rela yang boleh menyebabkan pokok mati. Ini pokok tu lagi cepat tanah dia pecah atau rela dan boleh mengakibatkan pokok dia mati kerana akar dia masih sedikit, akar tunjang tidak ada. Okey, saya tunjukkan cara dia. Okey, untuk ini saya betulkan lubang ni, tanah dia. Saya dah campur. Okey, tanah ni saya campur dah kapur, baja rock. Okey, sedikit tanah campuran. Okey. Ini pokok tu, okey, dia berada dalam polybag ni selama lebih kurang 2 bulan, hampir 2 bulan. Okey. Boleh lihat ni. Untuk mengelakkan tanah pecah. Okey. Buang dulu bahagian bawah. Okey. Buang dulu bahagian bawah. Bahagian bawah polybag. Okey. Okey, kita sudah buang. Okey, dia ada akar tunjang, hanya ada 2 akar sahaja. Okey, kita potong dulu sikit. Masukkan, okey, tengok. Ini sebahagian bawah. Saya dah potong sikit. Masukkan dalam lubang. Lubang saya gali agak dalam kerana pokok tu tidak mempunyai akar tunjang. Okey. Okey, masukkan tanah. Okey, akak sikit lagi polybag ni. Okey, potong lagi. Okey. Masukkan tanah lagi. Okey, kita keluarkan polybag. Okey, tanah tidak pecah. Okey. InsyaAllah terselamat dari pokok mati. Okey. Itu sahaja. Sekian. Terima kasih.